Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Sebelum tu jangan lupa like, subscribe, share and comment, okay? Okay, kali ni saya nak unbox produk dashcam. Okay, right, jom. Dari segi pembungkusan berpuas hati lah, okay.
Jangan lupa like, subscribe, share dan komen ya. Kita akan bertemu lagi di video yang akan datang. Okey, sampai di sini dulu. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Bye bye.